Hai murid-murid, Assalamualaikum dan selamat sejahtera cikgu ucapkan. Apa khabar? Semoga kamu sihat dan ceria sentiasa. Pada hari ini, kita akan belajar kata perintah bersama-sama saya, Cikgu Umi Zaitul Ahmar binti Muhammad Syarif. Cikgu mengajar di Sekolah Kebangsaan Sri Ceras, Kuala Lumpur. Cikgu harap kamu bersedia mendengar pelajaran kita pada hari ini sehingga ke penghujung pengajaran. Murid-murid, apakah maksud kata perintah? Mari kita lihat maksud kata perintah. Kata perintah ialah perkataan yang digunakan untuk memberikan perintah dan arahan, iaitu suruhan, larangan, silaan dan permintaan bagi mendapatkan tindak balas. Contoh kata perintah ialah sila, tolong, jangan dan minta. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah murid dapat menyatakan kata perintah dengan betul. Selain itu, murid dapat menggunakan kata perintah mengikut konteks yang betul. Mari kita lihat gambar yang ditayangkan. Merahnya buah itu. Kamu nampak buah rambutan yang masak ranum itu? Sedapnya. Bagaimanakah hendak mengambil buah tersebut? Saya suka makan buah rambutan. Tolong ambilkan saya buah itu. Memang sedap buah itu. Tapi awas, jangan tertelan biji rambutan. Nanti tercekik pula. Dalam gambar berikut, kelihatan seorang budak lelaki sedang memanjat pokok kerana ingin mengambil buah. Murid-murid, mari kita perhatikan gambar ini. Jika diperhatikan betul-betul gambar ini, apakah kata perintah yang akan digunakan? Ya, murid-murid. Jawapan yang sesuai ialah jangan dan tolong. Wah, bagus murid-murid. Cikgu harap kamu berasa seronok untuk mempelajari tentang kata perintah. Mudahkan kata perintah? Mari kita baca dialog bersama-sama cikgu. Jangan panjat pokok, Ali. Nanti jatuh. Ali nak ambil buah ni, Mak. Tolong turun, Ali. Sayang anak Mak. Ayah kau belum balik ni. Nanti apa-apa susah pula. Baiklah, Mak. Ali turun ni. Sila perhatikan kata perintah yang terdapat dalam dialog tersebut. Mari kita lihat satu persatu. Apakah kata perintah yang digunakan? Cuba perhatikan betul-betul pada baris pertama. Ya, betul. Perkataan jangan menunjukkan larangan. Kata perintah berbentuk larangan. Ibu Ali melarangnya memanjat pokok kerana takut terjatuh ke tanah. Lihat baris kedua. Tiada kata perintah. Lihat baris ketiga pula, murid-murid. Perkataan tolong. Ya, betul. Tolong ialah kata perintah berbentuk permintaan. Baris keempat ialah respon bagi ayat perintah. Mari kita imbas kembali
kata perintah yang digunakan dalam perbualan. Kata perintah yang digunakan dalam perbualan ialah jangan dan tolong. Perhatikan contoh-contoh ayat berikut. Pertama, jangan panjat pokok, Ali. Ayat ini berbentuk larangan dan perkataan jangan digunakan untuk melarang sesuatu perbuatan yang berbahaya. Kedua, tolong turun, Ali. Ayat ini berbentuk permintaan. Kata perintah tolong digunakan untuk meminta sesuatu pertolongan. Seterusnya, Cikgu Umi akan menerangkan pelbagai jenis kata perintah yang digunakan dalam ayat. Murid-murid, mari kita mengenal jenis-jenis kata perintah. Kata perintah terbahagi kepada empat, iaitu suruhan, larangan, silaan dan permintaan. Murid-murid, kita akan fokus kepada kata perintah yang digunakan dalam ayat permintaan, contoh tolong, harap dan minta. Kata perintah ini digunakan dalam ayat permintaan yang biasa kita dengar apabila kita hendak meminta sesuatu pertolongan atau permintaan. Contoh, tolong senyap. Tolong senyap. Nanti adik kamu yang sedang tidur terjaga. Minta kamu kemas bilik ini. Minta kamu kemas bilik ini. Harap kamu datang ke majlis saya esok. Murid-murid, sila lihat gambar ini. Mungkin kamu pernah melihat suis lampu di rumah. Ibu kamu meminta kamu menutup suis elektrik. Jadi, kata perintah yang digunakan ialah tolong. Tolong tutup suis apabila tidak digunakan. Tolong tutup suis apabila tidak digunakan. Gambar yang kedua pula, kelihatan seorang kanak-kanak memakai pelitup muka. Ketika virus COVID-19 merebak di negara, kita dikehendaki memakai pelitup muka ketika berada di tempat awam. Jadi, kata perintah yang digunakan ialah minta. Minta kamu pakai pelitup muka. Mari kita lihat kata perintah yang kedua. Kata perintah jenis silaan. Kata perintah ini digunakan dalam ayat silaan. Contoh, sila dan jemput. Kita akan menggunakan kata perintah silaan dalam ayat sila apabila kita ingin menjemput atau mempersilakan seseorang secara hormat untuk melakukan sesuatu. Contoh, sila masuk. Sila masuk. Jemput duduk. Jemput duduk. Jemput makan. Jemput makan. Apabila tetamu datang ke rumah, kita ingin menjemputnya duduk. Jadi, kata perintah silaan yang digunakan ialah jemput. Ayat yang digunakan ialah jemput duduk. Jemput duduk. Kita perlu menghormati tetamu yang datang ke rumah. Yang ketiga, kata perintah jenis larangan. Kata perintah ini digunakan dalam ayat larangan. Contoh, jangan dan usah.
kata perintah ini digunakan untuk melarang seseorang melakukan sesuatu atau menghentikan sesuatu perbuatan. Kamu mesti sudah biasa dengar perkataan ini di rumah. Tambahan pula, apabila kamu melakukan sesuatu perkara yang ibu kamu tidak suka. Contoh, jangan berlari. Jangan berlari. Usah bertengkar. Usah bertengkar. Jangan berebut. Jangan berebut. Cikgu kamu pun sering ingatkan kamu di sekolah. Murid-murid, jangan buang sampah merata-rata. Shh, jangan bising. Murid-murid, jangan tiru aksi ini. Awas, jangan main mercun. Nanti kamu boleh tercedera. Perkataan jangan digunakan untuk melarang seseorang melakukan perkara yang berbahaya atau tidak diingini. Kenapa kita dilarang bermain mercun? Ya, nanti jari boleh terputus. Bahaya murid-murid, jangan main mercun. Jangan main mercun. Murid-murid, mari kita imbas kembali kata perintah yang kamu lihat dalam gambar-gambar yang dipaparkan sebentar tadi. Pertama, tolong tutup suis. Kata perintah tolong digunakan dalam ayat permintaan. Kedua, minta kamu pakai pelitup muka. Kata perintah minta digunakan dalam ayat permintaan. Ketiga, jemput duduk. Kata perintah jemput digunakan dalam ayat silaan. Ayat keempat, jangan main mercun. Kata perintah jangan digunakan dalam ayat larangan. Dapat murid-murid? Cikgu harap kamu bersemangat untuk meneruskan pelajaran kita pada hari ini. Mari menyanyi bersama-sama cikgu murid-murid. Kita ikut melodi permainan goreng pisang. Sila masuk, sila masuk, sila masuk sekarang. Jangan malu, jangan segan, jemputlah makan. Jangan lupa basuh tangan sebelum makan. Habis makan, minta kamu cucilah tangan. Kita ulang sekali lagi. Sila masuk, sila masuk, sila masuk sekarang. Jangan malu, jangan segan, jemputlah makan. Jangan lupa basuh tangan sebelum makan. Habis makan, minta kamu cucilah tangan. Terbaik nyanyian kamu. Harap kamu ingat kata perintah yang digunakan dalam lagu itu tadi. Imbas semula kata perintah. Mari kita mengenal pasti kata perintah. Ada berapa kata perintah yang kamu sebut dalam seni kata lagu itu tadi? Ya, ada 4 kata perintah. Pertama, sila. Sila masuk. Kedua, jangan. Jangan malu. Jangan segan. Ketiga, jemput. Jemput makan. Keempat, minta.
minta kamu cuci tangan. Bagus, murid-murid. Kamu bijak. Nampaknya kamu sudah faham penggunaan kata perintah dalam ayat. Cuba perhatikan satu persatu gambar yang terpapar di skrin. Aktiviti ini terdapat di dalam buku teks Bahasa Melayu Tahun 2, Jilid 1. Kamu boleh rujuk muka surat 72. Kamu pernah makan ketupat palas? Kita akan belajar cara-cara membuat ketupat palas. Sila perhatikan gambar pertama hingga keenam. Pertama, minta kamu sediakan daun palas. Kedua, simpulkan daun palas sehingga terbentuk kelongsong. Seterusnya, sila masukkan pulut yang telah dimasak ke dalam kelongsong. Selepas itu, tolong tekan pulut yang dimasukkan ke dalam kelongsong agar mampat. Kemudian, pusing daun palas ke belakang kelongsong seperti ini. Lihat gambar. Selepas itu, tarik ekor daun itu. Jangan tarik daun terlalu kuat. Akhir sekali, simpulkan ekornya untuk mematikan balutan seperti ini. Lihat anak panah yang ditunjukkan. Cikgu harap kamu dapat mempelajari cara-cara membuat ketupat palas dengan ibu atau nenek kamu di rumah. Sedap ketupat ini. Kamu mesti pernah makan lemang atau nasi impit pada hari raya. Nanti cuba pula ketupat palas. Baiklah, murid-murid. Cuba lengkapkan jadual berikut dengan ayat perintah yang terdapat dalam aktiviti sebentar tadi. Kamu gunakan kata perintah minta, sila dan jangan seperti yang dipaparkan dalam jadual. Cuba kamu bina ayat perintah yang terdapat dalam cara-cara membuat ketupat palas yang ditunjukkan sebentar tadi. Cikgu berikan kamu sedikit masa untuk menjawab soalan ini. Mari kita lihat jawapan yang diberikan. Pertama, minta. Minta kamu sediakan daun palas. Kedua, sila. Sila masukkan pulut ke dalam kelongsong. Ketiga, jangan. Jangan tarik daun terlalu kuat. Bagus, murid-murid. Kamu berjaya menjawab dengan baik. Cikgu ingin memberi penghargaan kepada kamu. Mari kita lihat carta ganjaran. Murid-murid yang berjaya menjawab semua soalan dengan betul dapat 3 bintang. 2 jawapan yang betul dapat 2 bintang. Cikgu bagi 1 bintang untuk 1 sahaja jawapan yang betul. Tahniah, murid-murid. Kamu berjaya menjawab soalan dengan baik. Marilah uji minda. Isikan tempat kosong dengan menggunakan kata perintah yang betul. Sila, minta, tolong, jangan.
Lihat soalan pertama. Tempat kosong. Kalian beratur di luar makmal sebelum masuk. Soalan kedua. Tempat kosong. Masuk ke dalam. Lihat soalan seterusnya. Tempat kosong. Ambilkan gambar saya. Soalan keempat. Tempat kosong. Berlari nanti jatuh. Soalan kelima. Tempat kosong. Buang sampah merata-rata. Soalan terakhir. Tempat kosong. Lap meja. Kamu sudah bersedia dengan pensel dan kertas untuk menulis jawapan? Cikgu berikan sedikit masa untuk menjawab soalan. Kamu sudah bersedia dengan jawapan? Apakah jawapan bagi soalan pertama? Ya, jawapan yang betul ialah minta. Minta kalian beratur di luar makmal sebelum masuk. Saya ulang. Minta kalian beratur di luar makmal sebelum masuk. Lihat soalan kedua. Kata perintah apa yang digunakan? Tempat kosong, masuk ke dalam. Betul. Betul, murid-murid. Sila. Sila masuk ke dalam. Saya ulang. Sila masuk ke dalam. Mari kita lihat soalan seterusnya. Tempat kosong, ambilkan gambar saya. Apakah jawapan bagi kata perintah yang digunakan dalam soalan ketiga? Ya, tolong. Tolong ambilkan gambar saya. Saya ulang. Tolong ambilkan gambar saya. Apakah jawapan bagi soalan keempat? Tempat kosong, berlari, nanti jatuh. Betul. Jangan. Jangan berlari, nanti jatuh. Saya ulang. Jangan berlari, nanti jatuh. Lihat soalan berikut. Apakah jawapan yang kamu tulis? Ya. Jangan. Jangan buang sampah merata-rata. Saya ulang. Jangan buang sampah merata-rata. Apakah jawapan bagi soalan terakhir, murid-murid? Ya, betul. Tolong. Tolong lap meja. Saya ulang. Tolong lap meja. Bagus, murid-murid. Wah, pandai kamu menjawab soalan yang diberikan dengan tepat. Tahniah cikgu ucapkan. Untuk latihan pengukuhan ini, cikgu akan berikan 4 bintang kepada murid-murid yang dapat menjawab semua soalan dengan betul. Murid-murid yang jawab 5 soalan dengan betul, Cikgu Umi bagi juga 4 bintang. Manakala murid yang dapat 4 atau 3 soalan dengan betul dapat 3 bintang. Bagi yang hanya betul 2 atau 1 jawapan sahaja dapat 2 bintang. Tahniah murid-murid, kamu berjaya menggunakan kata perintah dalam ayat mengikut konteks yang betul. Kamu telah mengenal pasti kata perintah yang digunakan dalam perbualan seharian. Cikgu harap kamu juga dapat menggunakan kata perintah dengan betul. Sebelum mengakhiri pengajaran pada hari ini, izinkan cikgu menyampaikan serangkap pantun. Pergi ke sekolah bersama rakan. Menuntut ilmu supaya tahu. Suruh makan, saya makan.
suruh belajar, mestilah mahu. Terima kasih Daun Keladi. Sudi luangkan masa bersama-sama Cikgu Umi. Harap ilmu terpahat di hati. Semoga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.